Okay, Assalamualaikum guys. So this is our last part dalam integration, which is definite integral. Apa maksud definite integral? Bermaksud dia integral ni berada dalam certain region lah, dia bounded. Maksudnya dia ada, orang cakap apa ni, kalau X tu kita panggil dia ada domain dia. Sebab tu dia definite. Kalau sebelum ni kan kita ada plus C kan kat belakang. So itu kita panggil indefinite lah. Indefinite sebab kita plus C kita tak tahu dia punya tu sampai mana. So itu secara general je lah. So bila ada definite, dia berada di dalam region daripada A sampai B. So basically kalau dia ada region A sampai B ni, so kalau kita nak cari dia punya nilai, kita dah tak perlu tambah C sebab kita dah ada serta nilai dia. Jadi kita cuma perlu masukkan nilai A dan B. So kalau you ada integration A sampai B, so bila you dah integrate, you kena masukkan nilai A ke B. Bermaksud you masukkan nilai B dulu dan you tolak dengan nilai A. So ini kita panggil limits of integral. Okay, dia ada beberapa rule, simple aja rule-nya. Okay, pertama kalau kata A less than B, kan dia bermula pada A sampai B tadi kan. So biasanya kita akan masukkan nilai B tolak A kan. So jadi kalau this is A ni rendah daripada B, so kalau you terbalikkan dia punya cacing ni, dia punya permulaan dia, kalau you start dengan B sampai A, so dia bermaksud negatif kepada that one lah. Sebab kalau ini kan FB tolak FA kan. So kalau you start dengan ni, so dia kalau you nak buat macam ni, dia jadi FA tolak FB lah kan. Jadi dia akan jadi negatif aja lah. So negatif kepada this one sahaja. Okay, and then dia kata kalau FA exists, bermaksud kalau A sampai A, dia akan dapat 0 lah. Sebab FA tolak FA, mestilah nilai yang sama tolak nilai yang sama, mestilah akan dapat kosong. And then another one adalah kalau dia bagi tahu je lah, kalau F ni continuous dalam dekat interval A dan B ni. Okay, so kalau dia continuous dekat interval A dengan B, bermaksud dia integrable. Maksudnya kita boleh integrate dalam that interval lah, that domain tu. Okay, so seterusnya kita tengok example yang pertama. Katalah dia nak evaluate daripada negatif 1 sampai 1, 2 minus x over 3 dx. So macam biasa, you integrate 2 dapat 2x, integrate this one akan dapat x square over 6, dan you masukkan nilai negatif 1 dengan 1. So firstly you masukkan nilai 1 dulu, which is 2 times 1 minus 1 square over 6. This one masukkan nilai 1 dulu dan minuskan dengan ini, you baru masuk nilai negatif 1, dan you dapatlah dia punya jawapan adalah 4. So dia punya simple aja lah, dia cuma masukkan nilai. Okay, tengok example yang kedua. Katalah daripada 0 sampai 1. Okay, you nak integrate 1 over x plus 1 with respect to x lah, dx. So you dah tahu, first kali you kena integrate dulu. Integrate 1 over x plus 1 adalah ln x plus 1. Then you kena masukkan nilai lah. Pertama sekali masukkan nilai x tu equals to 1. So you dapat ln 1 plus 1 kan. And then you minuskan dengan ln, ni ganti dengan kosong. Kosong tambah 1. So you dapat ln 2 tolak ln 1. Ln 1 tu sama dengan kosong. So jawapan you ln 2 lah. Okay, kalau you nak tulis nilai pun boleh juga. Tapi dia lagi tepat ln 2 lah. Sebab kalau nilai kan dia approximate lah je lah kan. Sebab dia dalam bentuk perpuluhan. Okay, so tengok example yang ketiga. Kita ada 1 over 4 minus x kuasa 3. So ni jangan pandai-pandai letak ln. Sebab apa? Dia ada kuasa 3. Ln hanyalah kuasa 1. Kalau dia ada kuasa yang lain, you kena sama ada you naikkan dia menjadi negatif, kuasa negatif, ataupun tengoklah kalau atas ni ada something else, tengoklah you kena buatlah substitution ke by part ke apa yang you selesa, dan you dapatkan dulu dia punya nilai integration, dan baru you masukkan nilai. So kalau macam ni buat naik atas jadi kuasa negatif 3, dan bila you integrate, negatif 3 plus 1 dapat negatif 2, bahagikan dengan negatif 2 tadi, this one, and then jangan lupa sebab ini adalah ada term ax plus b. So you kena darab dengan derivatif bagi this one, which is derivatif bagi 4 minus x adalah minus 1 lah, sebab ni dia ada minus 1 dekat x ni. So that's why lah dia punya denominator dia jadi positif 2. So you pun masukkanlah nilai. So masukkan nilai 1 dulu dan masukkan nilai negatif 1, dan you dapat this answer. Saya kecilkan sikit. Okay. So yang ni pula you nak integrate daripada negatif 3 ke 0. So you dapat cube root. So sama juga cube root ni, tukar dulu term dia menjadi kuasa 1/3.
Then you nak integrate. Integrate this one plus dengan 1 dapat 4/3. Bahagi dengan 4/3 and then darabkan dengan derivative bagi this one. Apa derivative bagi this one? Maksudnya differentiate this one. Mesti kita akan ambil nilai yang dekat x kan, which is negative 2. So this one you tukarkan balik lah, bawa naik atas and then dia jadi negative 3/8 dekat depan. Dan this one. Dan you masukkanlah nilai. So ini daripada negatif 3 ke kosong. Dia kalau you perasan dia daripada kecil ke besar. So yang besar tu tolak dengan yang kecil. So masukkan dulu nilai kosong. Ni dalam equation ni tolak dengan ni, masukkan pula nilai negatif 3. Dan you kira lah, kira-kira dan you dapat dia punya jawapan. Okey, kita tengok example yang kedua. Ini tak ada apa pun, dia benda yang sama juga, cuma dalam ni dia nak you kreatif sikit lah. Okey, dia kata show that integrand daripada 1 sampai 9 untuk x square dx sama dengan this one. And then yang ni pula dia nak suruh tunjuk dia sama dengan 4. Apa yang you nak kena tunjuk? You just integrate lah dan masukkan nilai. Okey, integrate x square dapat x cube over 3. Dan you masukkan nilai 9 dengan 1. So, you masukkan nilai, dapatlah dia punya jawapan. Dan bila you dah dapat, kalau soalan suruh show, bila you dapat jawapan, you akan tulis shown. Okay. And then sama juga yang kedua, dia suruh tunjukkan dia semua sama dengan 4. So, integrate dulu. Ini pun sama, dia bukan kuasa 1. Dia adalah kuasa 1/2. Jadi, bawa naik atas jadi x kuasa negatif 1/2. Dan integratekan plus 1 dapat 1/2. And then this one bahagi dengan 1/2. Dan you bawa naik atas. And then you masukkan nilai 9 dulu, baru masukkan nilai 1. Dan you dapatlah 6 tolak 4, which is 2. So, 2 ke 4 jawapan ni? Sorry. 2 tolak 4 pula dah. Tolak 2. So, jawapan dia 4. Sorry. Nanti you betulkan dekat you punya nota, okay? So, you dapatlah 4. So, bila dah dapat jawapan, tulis shown. Okay, lepas tu soalan dia cakap next evaluate this one. Okay, so dia sebenarnya dia dah suruh cari awal-awal. So yang ni nanti you dah tak perlu nak kira dah lah. You perlu substitute sahaja nilai. So dia suruh integrate daripada 1 sampai 9 ni, 1 to 9. This one tadi kita dah kira dah nilai. So kita cuma perlu substitute lah. Ini kalau you integrate dapat apa? This one kalau you dah kira tadi you dapat 728/3. Ini pun you dapat 4. Actually, you tak perlu kira pun this one. You terus boleh substitute nilai sahaja, you dapat this one. Okay, and then ini pula 3x square plus this one. Okay, so ini, dia punya ni, apa je beza dia? Cuma ada 3 kat depan. So, 3 ni adalah constant. You boleh bawa dia keluar. So, actually, you ambil je nilai yang bahagian asal dia, x square tadi. You tahu bila you integrate, you akan dapat nilai 728/3 kan? So, this one you darabkan je dengan 3. Directly je. And then ini pun sama. Dia adalah benda yang sama, cuma ada darab 2 je. So, yang belakang ni pun sama. You darabkan je dengan 2. Dia dapat dia punya jawapan. Sebab bentuk dia sama. Okay? Sebab you dah kira dah tadi. And then ini sama, cuma ini ada 1 sampai 5 and then 9 sampai 5. So, kalau you perasan, bila you ada tolak atau tambah, kita tak nak ada dia tak bersambung tau. Macam contoh, kalau kita ada 1 sampai 9, kita nak 1 sampai 3, 3 sampai 9. Nampak tak? You nak dia bersambung. So, kali ni 1 sampai 5, 9 sampai 5. So, dia tak bersambung. It should be 1 sampai 5, 5 sampai 9. So, macam mana kita nak bersambung? Ingat tak tadi? Ini kan sepatutnya ni nilai kecil, ini nilai besar. So, kalau you nak terbalikkan ini jadi nilai kecil, tukarkan dia. So, daripada ni negatif, dia akan jadi positif lah kat sini. Sebab kita negatifkan this one. So, sebab itulah daripada sini dia negatifkan, dia jadilah positif. Barulah dia bersambung sebenarnya. 1 sampai 5, 5 sampai 9. So, actually this one adalah benda yang sama. 1 sampai 5 tambah dengan 5 sampai 9 is equal to 1 sampai 9 sebenarnya. Dia macam you cancel out this one lah. So, this one tadi pun you dah dapat nilai. Dia sebenarnya adalah 728/3. Alright. Okay, so kita tengok example yang ketiga pula. Dia nak evaluate correct to 3 significant figure. Okay, jangan tertukar significant figure dengan decimal places. Nanti you tengok balik lah apa beza dia. Okay.
So dia nak pertama sekali daripada 0 ke pi, dia nak EX minus 1 dengan E kuasa negatif X plus 1 dx. So daripada sini, actually apa yang kita kena buat, ini tak tahu macam mana nak integrate. Kalau dia bentuk macam ni, you kena darabkan dulu, kembangkan dulu dia. So you expand this one, you darab satu-satu, so you dapat this one lah. Bila this one you dapat ni, X tolak X dapat 0, E kuasa 0 dapat 1. 1 tolak dengan 1, 0 dah tak ada dah. So sebab tu tinggal yang dalam ni sahaja. So tinggal ini, barulah you integrate. Integrate EX dapat EX, integrate E negatif X dapat E negatif X bahagi negatif 1. Then so dia jadi, this one lah dia punya jawapan. Dan you masukkan nilai, substitute, mula-mula masukkan pi dulu, baru masukkan nilai 0. So ini pun sama juga. So eventually you akan dapat dia punya nilai. You akan dapat lah significant figure dia kena tulis. Kalau tulis significant figure, macam ni lah dia punya jumlah figure dia. Okay. Okay, so tengok example yang kedua. Kita ada cos X minus sin X. So you tahu kalau nak integrate cos dapat sin, integrate sin dapat negatif cos. So that's why lah daripada negatif ni dah tukar jadi positif. Dan sama juga substitute dulu pi over 4, and then ni pun sama, pi over 4 minuskan dengan 0. So actually kenapa you dapat square root 2 kat sini, sebab sin pi over 4 ni adalah 45. Sin 45 adalah square root 2 over 2. Ini pun sama, square root 2 over 2. Bila ada 2 square root 2 over 2, dia akan jadi square root 2 lah, nilai square root 2. And then sin kosong adalah kosong, cos kosong adalah 1. So that's why you dapat square root 2 minus 1. Which kalau you tukarkan dalam significant figure, you akan dapat this one lah. And last kali pun sama this one, you nampak sin X cos square X. So pertama sekali kena differentiate, integrate dulu. So integrate apa ni? Boleh guna substitution. So dah nampak dia bentuk berbeza. Yang mana yang kita kata, oh kalau kita differentiate nanti kita akan dapat bentuk tu. So mestilah kita akan ambil cos. Kalau yang ambil U equals to cos, so you akan dapat du sama dengan negatif sin dx. Sekarang, kenapa kita kena negatifkan du? Sebab kita nak term sin X dx. So sin X dx sama negatif U. Jadi you pun, this one you substitute menjadi negatif U. Jadi bila negatif bila negatif du, negatif letak kat luar, du letak kat belakang. So U tadi kita adalah cos X. So yang ada adalah cos square X. So dia jadi U square. Okay, so you pun integrate macam biasa. U square dapat U kuasa 3 bahagi 3. Dan substitute ke je nilai dia. Okay, then last kali you akan dapatlah nilai dia adalah this one. Okay. Alright, so kita akan masuk, ada dua benda yang quite penting lah untuk you tengok, which is area of region dan juga volume. Okay, pertama sekali you tengok area. Actually dia ada 4 cases untuk area ni. Dia cuma bergantung kepada bentuk kita punya function tu ataupun graph tu. Okay, so pertama sekali kita nak tengok area of a region bounded by the curve x-axis and 2 lines. Okay, so actually area ni apa dia? So kalau area kan, biasanya kita ada petak, betul tak? Kalau contoh petak macam ni kan, so katalah ni X, ni Y. So area adalah X darab Y, betul? So kalau dalam ni, kalau kita ada apa? Orang kata kalau kita ada function dia. So kalau kita nak kira area, macam mana kita nak macam simply ini nak darab dengan ni? Tak boleh lah directly macam tu kan? So actually kita buat satu petak yang kecil-kecil satu-satu tu. Actually tambahan petak ni dia sama juga. Katalah kalau petak ni kita keluarkan, satu petak tu dia punya jarak adalah X. Kita panggil lah apa ni? I lupa. So katalah ini adalah X. XI lah maksudnya petak yang ke I. Okay, so ini pula panjang dia adalah FX. FXI. So kat sini kalau kita nak kira darab, nak kira area macam biasa, so kita kena ambil this one. Kita kena ambil this one, darab dengan this one lah kan. So tetapi memandangkan dia ada bentuk apa ni? Dia ada bentuk macam curvy macam tu. So dia tak exactly this one lah. So dia sepatutnya adalah limit kepada ini, pendarapan ini. So maksudnya kita ambil semua ni. So sebab itulah dia kata limit daripada summation of ini darab dengan ni, semua ni adalah this one darab this one. Tetapi tengoklah bergantung kepada berapa jumlah kita punya kepingan ni, n ni, berapa jumlah kepingan. So dia adalah limit, dia tak boleh exactly.
Sebab apa? Sebab dia ada bentuk macam, dia bukan bentuk macam ni tau, sebab dia bentuk macam ni. Faham tak? So ni. So dia tak exactly sama, so dia approximate sahaja, sebab tu dia limit. So actually walaupun ini adalah limit, tapi kalau secara general untuk kita kira, kita just ambil dia, kita integrate lah. Kita just integrate. Actually benda ni nanti you akan tengok ada lagi sekali, you nak kira area juga, if I'm not mistaken, dalam numerical method. Nanti nama dia trapezoidal rule. Nanti you akan jumpa benda macam ini jugalah. Okay. So daripada situ, kita kata jugalah approximate limit area ni adalah sama juga bila kita integrate this function. Okay. Bila you integrate A sampai B, you integrate the function, you akan dapat area. Okay, so kat sini dia ada 4 cases. Okay, case yang pertama adalah bila kita nak tengok area tu bounded by curve. Okay, ini curve. Bounded maksudnya macam you kata you nak hold dia lah, you nak bound dia, you nak bind dia. Okay, bounded dah di bind, macam tu. So you nak bind dia menggunakan curve, and then menggunakan x-axis, and then menggunakan dua line, which is x equals to A dan x equals to B. So area dia adalah, dalam kes ini, walau dalam kes pertama ni ada 3 kes pula, 3 kes kecil. So kalau kata you ada curve, you ada dua line, you ada x-axis. So dia ada tiga kemungkinan. Pertama, kalau kata dia berada di bahagian atas. Kalau dia kata dia bound macam ni, bermaksud kita punya graf ni, kita punya area ni, kita kira dia punya petak macam ni lah. Petak yang bentuk macam ni. So maksudnya dia ke bawah. Okay, dia ke bawah macam ni. So area dia di mana ini adalah berada di pada bahagian atas kan, bahagian positif, bahagian atas. So dia positif, di mana function ni greater than 0, yang mana ini berada dalam closed interval. So area dia macam biasa, kita cuma ambil A sampai B dan kita integrate function. Tetapi kalau case yang kedua, kalau yang nampak, dia benda yang sama, cuma dia bounded tapi dia berada kat bawah. So bila kat bawah, maksudnya function dia kurang daripada kosong. So kalau you integrate this one, you akan dapat negatif. Tapi area tak boleh negatif. So you kena absolute value kan dia. Okay. So dia benda yang sama, cuma you absolute value kan dia. And then case yang ketiga adalah kalau you ada dua. Pertama ada A dan B. So you ada daripada A sampai B. So kita cut dia kat tengah menggunakan C. So maksudnya bahagian A ni adalah negatif, bahagian B adalah positif. Jadi benda yang sama juga. Nak kira area, mesti nak kira area the whole thing, mesti nak kira area A tambah B kan. So daripada A tambah B ni, so sebab A ni negatif, so you kira just macam biasa, you buat integration daripada A sampai C, cuma you kena positifkan dia, absolute value kan dia, and then tambahkan C sampai B, dan ini tak perlu absolute value lah sebab dia memang positif. So ini je lah dia punya area. So actually dia benda yang sama, dia macam A sampai B juga, cuma kalau secara betulnya ini negatif, so kita kena positifkan dulu dia macam tu. Okay. So ini case pertama, dia ada region, ada curve, ada line, ada x-axis. Case yang kedua, y-axis pula. Kalau x-axis dia ke bawah macam ni, so kalau y dia macam ni. So you bayang kalau macam tadi, tengok contoh kalau area katalah dia macam ni curve, so maksudnya area dia ke bawah macam ni, dia menuju ke bawah, tetapi kita nak bind dia ni, kita nak sekat dia sampai sini. So sebab itulah actually area asal dia adalah dia sampai sudahlah ke bawah macam ni kan, tetapi kita bind dia menggunakan line ni. Kita katalah ini katalah ini mana, so katalah ini A kita, and then ini B kita, and then ni kita punya x-axis. So kita nak bind dia macam tu. So that's why lah kita ada directly ini sampai inilah. So dia menuju ke sini. Tetapi kalau y-axis pula, kan kalau y-axis kan curve belah sini kan, so maksudnya dia ke sini, area dia ke sini. Tapi kita tak, kalau kita kira macam ni je, actually kalau dia tak ada line y ni, kalau dia tak bounded by line y, so actually area tu sampai sudah sampai ke belakang. Tapi kita sekat dia macam tu lah. So kita sekat dia kat sini, kita sekat dia daripada A sampai B, macam tu lah. Maksud area tu kita nak bahagian sini sahaja, macam tu. So dalam ini pun sama, cuma dia adalah bounded by function ini, curve ni,
and then y axis, dan juga line pun ada dua jugalah, line y equals to A dan line y equals to B. So daripada situ sama juga, ini adalah kes di mana fy ni function ni duduk belah kanan, so dia adalah positif, so dia cuma kira A sampai B dan differentiate pula, integrate fy with respect to dy lah. Cuma kalau ini dia berada di belah kiri, so dia adalah negatif, jadi you kira macam biasa, cuma sama juga you tambah absolute value, which is you positifkan dia sebab area cannot be negatif. And then last kali sama juga, you ada gabungan yang ini negatif, ini positif. So macam mana nak kira area? You mesti kira A tambah B kan. So B mestilah you positifkan dulu. So B adalah C sampai B. Untuk A sampai C. So A ni adalah positif, yang B ni you kena positifkan dia sebab dia negatif. Okay. Okay, so seterusnya kalau tadi kita ada curve dengan apa nama dia? Ada curve dengan line kan, x axis atau y axis. So ni pula ada bounded by two curve. Bermaksud kita ada curve ini dengan this one. So macam saya cakap tadi, ini kalau dia curve ni duduk, dia berada di pada macam mana? Bentuk x axis sebab dia function y equals to fx kan. So ini sama juga. Actually kalau you ambil bahagian atas ni sahaja, okay, dekat kanan, you ambil bahagian ni sahaja, ni fx kan. Kalau you kira area ini sahaja, ni A sampai B, so actually you kira area the whole thing. Tapi kalau you bounded by another function which is the gx, barulah this one you akan kira area bahagian ini sahaja. Macam tu. So that's why lah kalau you nak kira area ini, so you kena ada daripada A sampai B tadi, ini daripada A sampai B, so you ada function fx ni, the whole thing tolak dengan gx bawah dia. So barulah you akan dapat this bahagian. Kalau you tak tolak, you akan dapat the whole thing. So tak boleh lah, tak betul lah. Kita nak yang kat sini, kita nak bind dia, kita nak bound it. So sama juga kalau kita ada y axis kan. So sama kalau ini, kalau tadi dia menuju ke bawah, so kalau ini dia menuju ke sini, so ini dia jadi ke sini semua. So kalau you ambil yang curve fy sahaja, you kira the whole thing lah. Tapi kita tak nak, kita nak dia sekat, kita sekat dia menggunakan gy. So kita nak bahagian sini sahaja. So that's why you akan integrate daripada A sampai B juga. Ni katalah sini A kan. So sini A, sini B. So daripada A sampai B juga, cuma kita nak kena fy ni kena tolak gy. Kalau tak, you akan kira sampai belakang. Macam tu. Okay. So case keempat adalah dia bounded by two curve and two lines. Macam tadi ada actually benda yang sama je, cuma dekat sini dia jadi bentuk yang berbeza. Kalau you perasan, kalau untuk kita tengok bentuk bentuk ke arah x kan, bentuk yang menurun tadi, kalau you perasan, kalau belah sini, dia atas dia adalah apa yang atas? Atas dia adalah fx, bawah dia adalah gx. Jadi bermakna daripada A sampai C ni, sebab tu A sampai C ni, dia punya area kat sini adalah fx. Mana? Betul lah. Fx, sebab fx berada daripada atas ni, fx tolak dengan gx. And then antara region C sampai B pula, C sampai B, yang atas dia adalah gx, yang bawah adalah fx. Jadi yang ni barulah gx tolak fx. So you nampak tak? Dia adalah function yang sama, cuma dia beza. Yang ni kejap dia duduk bawah, ini kejap dia duduk atas. So maknanya kalau you nak kira area, mesti yang atas tolak yang bawah. Okay. So sama juga dengan y. So kalau dalam y ni sama juga. Kalau ini yang bahagian yang first ni, antara A sampai C ni, yang berada pada first belah sini adalah fy. Sebab tu antara daripada A sampai C, you ada fy tolak dengan yang bawah dia, which is gy ini. And then barulah daripada C sampai B ni, you ada mana bahagian atas? Ini gy dulu, baru tolak dengan fy. Macam tu. Okay. So harapnya clear. Okay. Okay, so kita tengok example. So dia kata kat sini dia nak find area of the region bounded by fx 1 over x minus 1. And then ada line x sampai equals to 2 and line x equals to 5 and x axis. So you tahu dia adalah ke bawah lah, bentuknya ke bawah.
So you senang aja, you macam mana you kalau kata you tak nampak, actually kalau dia bagi satu function and x axis, you dah tahu dia bentuk untuk x axis lah ni. And then you nampak function ni adalah positive function kan. So dia sebenarnya you just ambil je dia punya gambaran. Kalau kita ada dua line, mestilah 2 sampai 5. And then kita ada kita punya function. Sebab dia adalah dah sekat dengan x axis, so you tak perlu nak tolak apa-apa. So ini je dia punya ni. So kalau you tak sure, barulah you sketch. Okay, macam mana nak sketch? You ambil je fx ni, sebab you nak ambil bahagian positif kan. You nampak fx equal to 1 over x minus 1. So ini adalah rational function. And then you tengok apa nilai x yang boleh you let function ni jadi ni lah. Maksudnya kita nak sketch lah. Okay. So senang, you dah tahu. You ada x equals to 2. And then you ada x equals to 5. So directly you macam ni, I try je x equal to 0 akan dapat fx negative 1 kan. So kita tak nak yang negatif, kita nak bahagian positif. So kita ambil terus sebab dia punya region pun memang daripada x sampai daripada 2. So 0 tak perlu kira lah. So start terus dengan x equals to 2. So bila x equals to 2, so you gantikan nilai 2 kat sini, you dapat 1 over 2 tolak 1, which is 1 lah. So you pun terus sketch secara roughnya. When x equals to 2, okay, y sama dengan 1. And then bila x equals to 5, you dapat 1 over 4. So dekat sini. So you tahu bentuk dia menurun. So you tahu teruslah daripada x sampai 2 sehingga x sampai 5. So ini adalah area yang kita nak. So sama macam saya cakap tadi kan. So dia sampai 2, daripada 2 sampai 5, then you just perlu integrate this function. Then you substitute the value, then you dapat this one lah. Ln 4 minus ln 1, which is 0, you dapat ln 4. And then bila dia average, jangan lupa dia punya unit square. Sebab dia bukan cm ke apa ke kan. So kita tulis unit square. Okay. So example yang kedua pula, dia kata find the area bounded by y equals to x cube and y equals to x square root x. So kat sini adalah case yang mana dia bounded by two curves. Kat sini kita kena sketch sebab kita nak tahu dia daripada A dengan B dia sampai mana kita tak tahu. And then kita juga nak tahu mana nak tolak mana. Okay, kita nak tahu function mana berada di atas. Jadi mula-mula kita nak tahu dulu dia adalah berada pada x equals to A sampai x equals to B tu kat mana, dan kita kena solve dulu secara simultaneously. Solve this function secara x ni, then you solve simultaneously, you dapat x equal to 0 and then x equals to 1. So you tahu dia punya region dia adalah daripada x sama dengan 0 sampailah x equals to 1. Okay, so bila you pun sketch ni actually you sketch secara ni je lah. You sketch secara maya. Macam mana nak cakap You tahu kalau bentuk apa ni kan, kalau y equals to x square, y equals to square root x, you tahu bentuk graf dia adalah macam ni kan, menaik. So you pun boleh dah terus sketch dia secara menaik macam ni. And then bila y equals x cube, so you tahu bentuk x cube punya graf kan macam ni. Ni bentuk dia. So you boleh tahu dah ini punya bentuk macam ni. So inilah dia punya bentuk. Macam tu. Cuma you tahu bila you solve simultaneously tadi, you tahu dia punya ni berada pada x sama dengan 0 sampai x sama 1. So actually dia punya tempat bertemu dia adalah x equals to 1 dan y equals to 1 juga. Kenapa dia bertemu? Sebab you tahu dekat sini lah when x sebab macam ni lah. Tadi kan you tahu dia punya jarak adalah bukan jarak, cakap apa ni, apa kita panggil range dia lah, domain dia, domain dia kan daripada 0 sampai 1. So kat sini macam mana nak tahu dia tersentuh ni dekat mana kan? Mestilah berada, kalau start 0 mesti dekat pada 1. Cuma you tak tahu ini kat mana. So you sketch secara rough tadi. You tahu daripada function ni when x equals to 1, y pun equals to 1. Ini pun sama. Dalam ni kalau y equals to 1, x equals to 1, y pun equals to 1. Sebab tu you tahu dia akan touch dekat sini. You sketch lah sebenarnya. So region ataupun area yang kita nak adalah this one here. So kalau kat sini mana yang bahagian atas? So bahagian atas kita adalah this one, square root x. So bahagian bawah ni adalah ini. So bahagian atas ni nak tolak dengan yang bahagian bawah, barulah kita akan dapat sini.
So sebab itulah you akan kira area dia bermula daripada 0 sampai 1 square root x tolak dengan x cube dx. Dan you pun integrate macam biasa. Integrate macam biasa, you dapat this one and then you masukkan nilai dan you dapatlah jawapan 5/12 unit square. Jangan lupa. Ataupun cara lain untuk solve this soalan, you boleh juga integrate with respect to y. With respect to y maksudnya you akan dapat nilai yang sama juga. Maksud sebab dekat sini dia tak bagi tahu you nak bounded by x axis ataupun y axis kan. Dia cuma kata bounded by two curve. So kalau ini you nak buat secara y, bolehlah you jadikan x sebagai subjek. So maksudnya kalau ni kan y equals to x cube, y equals to square root x kan. So kalau you nak bounded by y, curve untuk pada y punya maksudnya dia bentuk macam ni. Ini kan macam ni kan. So ini you nak bentuk macam ni lah kalau y. So you jadikanlah x sebagai subjek. So dekat sini y equals to x cube ni jadi x equal to square root y. Cube root y. So ini pula you dapat x equals to y square. So dekat sini pun sama. Bentuk masih sama, cuma bila dia ke arah y, so mana bahagian atas? Mana dulu? So ini dulu kan. So ini dulu. So that's why lah you ada square cube root y tolak dengan y square. Sebab tu macam ni. Tapi dia punya apa orang cakap, region dia masih sama. Ini 0 sampai 1. So ini pun sama. Y equals to 0 pun sampai y equals to 1. So sebab itulah kalau you kira, you akan dapat nilai yang sama, which is you dapat 15/2 unit square juga. Okay. Alright, so seterusnya kat sini dia nak sketch fx equals to x times x minus 2, x minus 5. And then dia suruh sketch dulu, and then dia nak cari area region bounded by the curve and x axis. So you tahu ini bentuk macam ni lah. Okay. So pertama sekali nak sketch. Sketch ni, you nak sketch mestilah you nak kena tahu titik x tu berada di mana dulu kan. Okay. So you pun let lah function jadi kosong. Maksudnya when y equals to 0, which is dekat x axis. So you tahu when y equals to 0, you ada x equal to 0, x equals to 2 and x equals to 5. So you tanda siap-siap 0, 2 dengan 5. And then sebab ini adalah bentuk apa ni? Bentuk x cube kan. So dia mestilah bentuk gini. Dia bukan one side sahaja. Okay. Dia bentuk macam gini ya. Sebab x cube. So you pun sketch secara general aja lah. Sama ada you nak plot betul-betul ataupun you tengok lah. Okay, kan kita dah tahu dia punya region adalah di antara 0 sampai 2, 2 sampai 5. So you tengok lah nilai in between ni. Okay, so katalah in between antara 0 sampai 2 ada 1. So you masukkanlah nilai when x equals to 1, y sama dengan apa? Y sama dengan 4. So you dah sketch lah ini dapat 4. Dan sama juga di antara 2 sampai 5 apa nilai tengah-tengah? So mungkin 3. So you pun letaklah 3 ataupun 3.5 lah actually kan, tengah-tengah dia 3 point something lah. 3 ke 4 macam tu. So when x equals to 3, you dapat y equals to negative 6. So you sketch lah, plot lah kat sini. So you boleh lah nanti bentuk graph dia. And then after 5 pula kat sini, you nak tahu graph ni duduk kat mana. So you tengoklah after 5 katalah nilai x sama dengan 6. So you dapat y equals to 24. So you tahulah dia punya ni dekat atas ni, tak tahu berapa. So dia menaik ke atas ni. So cuma yang kita nak concern kita adalah berada antara 0 sampai 2 dengan 2 sampai 5. Cuma bezanya ini adalah yang positif, ini adalah negatif. So kita boleh kira macam biasa, 0 sampai 2 positif, and then 2 sampai 5 ni kita integrate macam biasa, cuma kita kena positifkan dia sebab dia berada di bawah. Dia fx kita adalah less than 0 dekat sini. Dan ni kira je lah macam biasa, integrate macam mana, kita kena darabkan dulu semua. So dapat this bentuk, and then integratekan, and then baru substitute nilai 2 dengan 0. And then ini pun sama, masukkan nilai 5 dan 2. Dan finally you akan dapat dia punya jawapan. Okay. Okay, kita nak tengok example yang keempat. Example keempat ni, dia macam bukanlah complicated, cuma kita nak tengok. Dia cakap dia suruh set two integrals. Okay, sekarang dia bagi dua curve. Okay, dia bagi dua curve, which is x equals to y square, x equals to 3y square minus 6. So ini curve bentuk y lah. Okay, kalau you perasan x equals to y square, dia macam y equals to x square kan. So dia bentuk smile dekat sini. So ini adalah x equals to y square. And then ni pula adalah x equals to 3y square minus 6. So ini adalah dia punya bentuk dia. Okay, so you tahu hujung dia adalah negative 6 lah.
Okay, so dekat sini dia kata set up two integral with respect to x dan juga y to find the region bounded by the two curve. Okay, dekat sini dia suruh set dua integral. Maksudnya dia nak satu dia nak bounded by y axis macam ni, and then satu dia nak bounded by x axis, and then dia suruh you kira area. Actually kalau you nampak bentuk yang sama, kalau you kira dia punya with respect to y ataupun x, you akan dapat nilai area yang sama sebab dia bentuk yang sama. Cuma it depends, cuma dekat sini dia suruh you kira dua-dua, macam tu. Tapi soalan tak adalah biasa suruh kira dua-dua, suruh kira salah. Dia cuma suruh you kira area. It depends on you lah, nak kira with x ke with, nak kira secara dy ataupun dx. It depends on you. Tapi kat sini dia suruh you kira dua-dua. Dia suruh you set up integral dua-dua, and then dia suruh you evaluate the region. Maksudnya kira area. Okay, katalah pertama sekali you tukar dia dalam bentuk y dulu. So ini kan asal dia with respect to y kan. So kita nak jadikan dia macam biasa, y equals to fx. So kita nak kena tukar lah. So daripada, I tunjuk dekat, I takut you tak nampak. So daripada asal tadi x square equals to y yang ni kan. So bila kita jadikan y sebagai subjek, so you dapatlah y equals to square root x untuk this one. And then yang ni pula you jadikan juga y sebagai subjek, you akan dapat square root x plus 6 over 3. Okay. So sekarang bila kita nak kira area, you tahu kita nak kena kira area the whole thing kan. Kalau kita tengok secara x axis, you tahu area dia adalah menuju ke bawah. So ini menuju ke bawah. And then you kena tahu mana yang bahagian atas, mana bahagian bawah. Actually ini kan adalah simetri. So ini adalah area bahagian atas, ini area bahagian bawah. Tapi instead of you kira positif dan negatif, okay, so kiranya kalau you tahu dia adalah simetri, you nak kira one side atas, one side bawah. So tak perlu. Actually you boleh kira one side saja. Katalah kira bahagian atas saja dan you darab 2. Okay. So sebab itulah I cakap dekat sini, consider only positive side and multiply dengan 2. Okay. So dekat sini bila you nak kira untuk x axis, mestilah nak kena tahu daripada negatif 6 ni, minus 6 ni sampai mana. Mestilah minus 6 sampai 0 kat sini kan. Untuk this curve. Okay. Tapi ini pula daripada 0 sampai mana. Kita tak tahu ini sampai mana kan. So macam mana you nak tahu, you kena cari point of intersection. Okay. So sebab tu I cakap kat sini find POI of the curve. So nak cari point of intersection, you kena samakan the equation. Dan you akan dapat x equals to 3. So you tahu ini adalah 3 lah. So antara 0 sampai 3 ni, ini dia punya curve. Jadi yang pertama sekali, you kena kira bahagian one side dulu. Untuk this side, daripada negative 6 sampai 0, bahagian yang curve yang ada hanyalah curve ini. So that's why you integrate ini sahaja. Tetapi antara 0 sampai 3 ni, dia ada dua curve, which is curve ini dengan curve ini. Tapi you kena tengok curve mana berada dekat atas. Curve yang ada dekat atas adalah curve ini. So sorry jap. Sorry, bukan curve ni, curve ini. Sorry, bila kita tengok balik, curve mana kat atas? Oh, curve ni. So curve ini, and then curve ni kat bawah. So mestilah ini kena tolak yang ni. So that's why lah antara 0 sampai 3, so kita ada ini tolak dengan ni. Sebab dia ada dua curve dekat region ni. Ini ada satu curve sahaja. Tapi nanti sebab dia atas bawah, ini dan ini kan. So that's why lah nanti the whole thing kita akan multiply dengan 2. Okay, so you kira dulu. Integrate macam biasa. Integrate this one. And then you pun masukkanlah nilai 0 hingga negatif 6 ni. And then ini pun sama. Integrate. Then you pun masukkan nilai. Actually masukkan kira-kira lah. I pun kira ni juga. You kira-kira and then you dapatlah 13.857 unit square. Okay, so ini adalah secara X lah. You kira secara X. With respect to X. dx. Tetapi kalau cara kedua, you nak guna cara Y yang dia dah bagi actually. So dia bagi apa? Dia bagi, so maksudnya you kira ke sini lah. So this one pun sama juga. Dia ada dua region, positif dan negatif juga. So ini belah negatif, ini belah positif kan. Tapi sama juga kita nak kira untuk one side sahaja dan kita nak darab 2. Sebab tu kita kata kat sini consider on the positive side and multiply 2. Okay. Dekat sini tadi kalau X, untuk X kan, kita ambil ini sampai ini sampai sini kan. Tapi untuk Y kita nak kena ambil daripada mana? Mesti kena ambil daripada sini. Sini sampai ini sampai sini kan. Macam tu.
So kita akan tengok, kita kena tahu nilai ini berapa. So sama juga nak tahu, kena kira point of intersection dia. So macam mana nak kira point of intersection? To get point of intersection, samakan dia punya equation. Y square samakan dengan this one, dan you dapat y equals to plus minus square root 3. So bermaksud kat sini adalah negative square root 3, kat atas adalah positive square root 3. Okay, so daripada situ kita pun nak start kira dia punya area. So untuk decide, pertama sekali untuk decide kan, daripada kosong, kita tak ambil ini bahagian bawah, sebab kita ambil positif sahaja. Kalau kita ambil bahagian sini, nanti kalau kita ambil, sebab dia dah bentuk dia, kalau perasan ini actually kita tengok daripada sini tau. Okay, so kalau bila kita tengok macam ni, so kita akan tengok this side saja, kita tak nak tengok ini. So daripada kosong kita nak tengok bahagian ini, kosong sampai square root 3 sahaja. Okay, daripada kosong sampai square root 3, kalau perasan, bahagian mana yang duduk bahagian atas? Mana dulu? Ini dulu kan? Ini, the whole thing, lepas tu, and then, this one, ke sini, and then baru ada yang ni. So, jadi yang kita kena tolak adalah, inilah. Y square ni, tolak dengan 3y square tolak 6. So you kena kira this one dulu. So ini you akan dapat this side. Jadi this side, and then baru you darab 2. So dekat sini you kira, kita kira one side je lah. Okay, so maksudnya daripada sini, kenapa kita ambil ini dengan ni? Sebab ini kalau kita ambil belah x, kalau kita ambil belah y, the whole thing terus lah. Daripada kosong sampai square root 3. Cuma kena tengok bahagian atas dia. Bahagian atas maksudnya curve ini dulu. Sebab kalau ini curve dia kan, so ini adalah curve x equals to y, y square. So ini curve dia, so dia the whole thing ke sini, and then barulah dia ada sekatan dekat sini. So ini adalah x equals to y, 3y square tolak 6. So baru dia tersekat, ini pula yang kat sini. So barulah kita boleh kira bahagian dekat sini, so which is yang ini kita tadilah yang kita nak tu. So sama juga, you pun integrate macam biasa, dan you pun substitute the value. Substitute value, you akan dapat nilai sama juga, unit square. Kalau perasan nilai dia ni lebih kurang sama je dengan yang ini. Cuma dekat tadi 856, ini 857. Beza sikit tu, it's okay lah. I tak kisah sangat dekat perpuluhan belakang tu. Okay, alright. Okay, last sekali untuk area, dia kata find the area of region bounded by the curve. Ini untuk sin dengan cos. Dia kata curve y equals to sin x and y equals to cos x. For x, dia dah bagi tahu dah region, dia punya bounded, dia punya domain dia adalah 0 sampai pi per 4. So pertama sekali kita kena, dia actually ada dua curve. Cuma kita nak tahu macam mana nak sketch dua curve ni. Pertama sekali you kena sketch dulu equation, trigo punya equation, graph biasa. Okay, you tahu kalau y equals to sin x, ini dia punya graph dia. So you tahulah dia punya berada kedudukan dekat mana. So pi over 4 berada dekat sini, 0 hingga pi over 4 berada dekat sini. Okay, ini this part, and dia sama juga, ini adalah y equals to cos x. So you tahu antara 0 sampai pi per 4 dia berada dekat sini. Then you sketchkan lah, then you letak dia berada pada graph yang sama, you sketchkan. Okay, ini adalah cos, dia katalah dia punya ni dekat sini, pi over 4. And then sketch pula sin. Sin punya adalah macam ni, bentuk dia macam ni kan, macam ni. So ini graph sin. So nampak tak kat sini, dia 0 sampai pi per 4. So bila bounded by two curve, maksudnya ini dengan ini. So mana yang dia kena? So sinilah. So sinilah, bila dia kena kat sini, so apa yang berada kat atas? So yang berada kat atas adalah cos. So cos kena tolak sin. Sebab itulah kat sini cos x tolak sin x daripada 0 sampai pi per 4. Then you integrate dulu, and then you masukkan nilai, then you dapatlah dia punya jawapan. Okay, yang penting you kena tahu ni macam mana the basic graph ni, kena tahu. Okay, so kita masuk volume pula.
Okay, volume actually dia benda yang sama je dengan area. Dia sama juga, dia ada dia panggil, kalau area kita panggil bounded kan, tapi kalau volume dia panggil revolution. Dia revolve macam sebab dia berputar macam ni kan, macam tu. So dia panggil axis of revolution. Maksudnya sama ada dia revolve, dia berputar dekat X atau berputar dekat Y. So benda tu kita panggil axis of revolution. And then bila dia kata region revolve about a line tu, sama juga dia panggil solid of revolution. Nama dia je lah, nama dia macam gempak sikit. Okay, so katalah dia kata let region R ni bounded by a continuous function daripada A sampai B. Kenapa lah tertinggal B pula kat sini? Okay, daripada y equals fx ni kepada close region lah, A sampai B, and then vertical line x equals to A and x equals to B, and x axis. Jadi kalau dia nak kata volume of the solid of revolution, okay, nama dia je lah tapi basically dia adalah volume. Okay, volume of the solid revolution generated by revolving R completely about x axis is given by this one. So kalau you perasan dia maksudnya, ya, apa yang penting you cuma kena tengok perkataan dia. Volume revolve and then revolve apa? X axis. So maksudnya dia dx lah. Okay, so kalau nak kira volume, kalau tadi area, kalau x kan, dx kita ada A sampai B, close region dia A sampai B. So kita ada y which is fx. Cuma kalau volume apa beza dia? Y tadi tu kita kena squarekan and then kena darabkan pi dekat luar. So pi ni, sebab pi ni adalah constant kan, so pi ni letak kat luar dulu. So you just kira A sampai B and then integrate, tapi fx kita tadi kena squarekan. Okay, itu je beza dia. Yang lain you tak perlu kisah sangat lah, nama-nama dia nak gempak tu ikut dia. Okay, so yang penting cuma dua benda je yang you kena kisah lah. Okay, pertama kalau kata dia revolve x axis, and then kedua kalau dia revolve y axis. Kalau x axis maksudnya dia revolve macam ni lah, kalau y axis dia revolve macam ni. So kalau dia kata volume ni revolve x axis, so you tahu daripada A sampai B, you cuma ambil function tu, you kena squarekan and then darab pi. So sama juga kalau dia revolve y axis, function kita adalah x lah kan, which is y equals to, dia jadi x equals to fy. Okay, fy ni squarekan, darab dengan pi. Itu je beza dia. Okay, so kalau lagi satu, kalau dia ada bounded by two curve, ini pun sama macam konsep macam konsep area juga. Kalau ada dua curve, kalau ini kan revolve x axis lah ni. Okay, kalau ada two curve which is fx dengan gx dekat bawah. So macam mana kita nak kira? Kalau area kita mesti ambil daripada A sampai B, fx ke atas ni kena tolak gx, betul? So sama juga, ini pun fx tolak gx. Cuma beza dia, fx ni kita squarekan, gx ni kita squarekan, and then the whole thing darab dengan pi. Okay, so tu I tulis note dekat sini, like area juga, depends on where they bounded, x axis atau y axis. And as for volume, square the function and then multiply with pi. Okay, so I bagi contoh secara general saja, and then another example you boleh tengok je lah. Okay, so panjang lah perkataan dia. Find the volume, katalah bounded revolution everything, and then bounded by the curve y equals to x square plus 3, line y equals to x plus 1, x0 and x1 about x axis. So you tahu ini adalah case x axis, which is kita adalah y equals to fx. So dia sama juga, you tahu dia punya ni adalah daripada 0 sampai 1. So 0 sampai 1, and then dia dah bagi dah curve ini dengan ini. Cuma you kena decide mana bahagian atas, mana bahagian bawah. So first kali you sketch je dulu secara general. Okay, you sketch macam mana? You plot lah, plot when x equals to 1, x equals to 0, x equals to 1, x equals to berapalah. Okay, biasanya kalau you nak sketch, kalau dalam case ni, you just let x tu mengikut region yang dia dah bagi. So kalau dah bagi x equal to 0 and x equal to 1, you sketch antara x kosong dengan 1 je lah. Okay, so you akan dapat bentuk ini, dan ini pun you dapat bentuk ni. So actually kat sini you tahu yang y equals to x square plus 3 ni berada di atas. So you tahu ini kena tolak ini. So sebab itulah x square plus 3 tolak dengan x plus 1. Cuma apa beza dia? Sebab dia adalah volume, you kena darabkan pi dekat luar, ini you kena squarekan. So bila you squarekan, you kena kembangkan dulu lah, kembangkan everything,
And then simplify, then you integrate, then masukkan nilai 1 dengan kosong. Maksudnya 1 tolak yang kosong lah. Okay. Which is 1 je lah, sebab ini kalau masuk kosong semua dapat kosong kan. So finally darabkan dengan pi. So you dapat, kalau you nak tulis in terms of pi sahaja tak apa, kalau you nak darab exactly pun tak apa. But for me dia cantik, you letak je. Maksudnya kira ini and then you letak je pi, then you need, oopsie, ini bukan kuasa 3, bukan kuasa 2, dia adalah kuasa 3 sebab dia adalah volume. Okay, so itu sahaja untuk kita punya chapter. So kena ingat, tu je lah, you cuma kena tengok bentuk dia macam mana, apa nak tolak apa. And then kalau volume, just squarekan function and darabkan dengan pi. Itu sahaja. Okay, so bye-bye.